daripada airport, kita ambil boat untuk pergi ke tempat makan kita. Dia kena app, dia kena install tau boat ni dekat dalam okay, kalau ISO tu kena tengoklah dekat dalam. Wait a minute. Who are you? Okay, kalau korang tercari-cari makanan halal dekat Bangkok ni, korang boleh pergi dekat Sama Muslim Food. Dia dekat mana? Dekat dengan train Ratchab Prarok. So korang turun dekat sana, nampak tak? Ha, korang turun jalan kaki tak sampai berapa minit akan sampai. Sini. Halal. Nak tahu apa yang menarik? Jom. Kita masuk kedai ni kan. Tengok ramai orang. Lepas tu makanan ni sedap-sedap. Tengah lapar ni. Cuman. Kau ada makan ikan. Excited nak makan sup dia. Walaupun simple tapi nak rasa sup dia. Dia kata daging dia lembut. Tapi tu dah kita tunggu. Apa? Satu nasi goreng. Sup daging 250 baht size medium. Kita try. Sedap weh, daging dia sangat lembut. Lembut. Sedap, serius. Sedap. Tom Yum Seafood 250 baht size medium. Besar weh. Okay, kita rasa sedap weh, the real Thailand dekat sini. Sedap. Dekat KC Hotel Pentino. Dekat je dengan tempat makan tadi. So besok boleh repeat lagi. Okay, memandangkan pagi-pagi ni kita nak keluar malam cek kedai makan semua. So kita makan yang paling express iaitu CP Burger. Yang penting halal, okay. Sebab makanan ni ada yang tak halal, tapi yang ni halal. So kita boleh beli dekat 7-11 diorang semua. Macam-macam ada. Okay, sekarang ni ada dua perisa. Ada udang, ada ayam. Nak try yang ayam lah. Jom kita try. Darah kesu. Nampak? Bismillahirrahmanirrahim. Sedap pepper je, rasa budak boleh makan. Sebab tak pedas sangat. Tapi dia penuh dengan sedap sangat. Hari nak tapau lagi. Balik. Okay, sekarang nak try udang pula. Tapi dah makan, kita nak makan udang lagi. Tadaan! Sempoi gila. Bismillahirrahmanirrahim. Udang ni sedap pada ayam. Tapi nampak ni, dia ada mayonis. Sedap weh. Mesti aku tapau banyak lepas ni. Yang bol tu lambat pula. Tadi kan dah tadi dah book Grab. Lepas tu Grab tu dekat hostel. So sekarang dia book yang lain. Dia pun macam ini. Tak apa, kita cuba lagi. Dia tak masuk lagi. Ya. Dapat tak? Book. Dia kasi bernama Book. Dia punya app saya macam ni. Belum dapat lagi. Dia nak try motor nak. Naik gojek. Saya pakai helmet macam tu.
Ya, auntie tadi tak pakai helmet. Sorry. Gwen Palace, how much? $300. But $200 cheaper. Kita tadi dah booking pun, tapi kita dapat 200 baht. Okey lah, sebab booking pun 150 lebih macam tu lah. So kita nak try naik tuk-tuk. Dah? Dah. Okey. Mana ni? Kita naik tuk-tuk. Letak je. So hari ni kita naik tuk-tuk. Harga 200 baht. Kita kena tawar menawar. Kalau tak tawar, kita itu je boleh cakap. You want to see temple? Yeah, temple. What? Can you see many, many temple? Show you everywhere temple and finish Grand Palace. Oh, Grand Palace. Oh. Wat Pra Kwan Kui. Wat Pra Kau. Wat Pra Kau. I show you one temple, two temple, three temple and finish Grand Palace, okay? Oh, no. I just want to go Grand Palace only. Okay. Okay. The Grand Palace nice, huh? Yeah. Go in there. Sana? Oh, over there? Dia cakap tak boleh masuk sebab Malaysia. Ah, tak boleh masuk? Ramai je masuk lah. Tak apalah, tengok dekat ni. Walk. It's okay. Cinting kuda. Huh? It's a trick. Dia cakap orang tengah solat sekarang ni, so tak boleh masuk. Big Buddha. Dia suruh solat Jumaat. Main eh? Kau main-main eh? Tengok orang tu pakai. So pakai short. Ayuh lima. Cuma dia tak pakai short. Kalau nak masuk temple, kita tak boleh pakai short. Kita kena hormat. Respect. Tapi aku lupa buat short. Orang terlintas elok je. So amazing. Humongous. Cantik tu. Serius cantik weh. So korang kalau nak pergi Grand Palace ni, make sure pakai pakaian yang sopan. Tengok diorang jual kat tepi tu, seluar semua, siapa yang pakai short. Respect others, others respect us. Yes, betul. Nanti kalau pakai short nanti kena beli Kena beli seluar mahal. Kita kena copi kat cat tecak. Kita kena berjimat cermat. Kena berbajet. Tadi auntie dekat hotel tu cakap, kalau datang Grand Palace, make sure pergi dekat bawah. Sebab dia cakap lagi, beautiful. Nice. Kat sana pun cantik bangunan dia. Sana apa? Kenapa ramai orang masuk sana? Kau kena tak lah. Ini Thai masjid. Kau tengok building dia. Building dia sangat cantik, unik eh, kan? Dia punya ada apa panggil tu? Archer. Architecture. Yes. Architecture dia sangat cantik.
Okay, sekarang kita ada dekat kaunter Grand Palace ni. So kalau orang luar macam kita ni nak beli tiket, dia charge 500 baht satu kepala, satu orang. So kita akan beratur, beli tiket dan masuk. Tu, macam ni. Nampak tu, cantik tu. Oh, dekat kalau nak beli tiket ni, nak beratur pun tak lama sebab dia ada tiga kaunter. Ini nak ambil yang. Ha. Thank you. Lepas tu boleh bayar pakai visa sekali dia. So, kita dah ada tiket. Nampak? Lepas tu kita pakai, kita beli tiket pakai BitPay sebab kita nak jimatkan apa? Kos cash kita. So, kita pakai BitPay. Dia dekat sebelah kaunter tiket yang beli nak masuk ke Grand Palace kan tandas. Tandas dia free je. Yang penting selesa. Bacon. Dalam toilet tu tak ada baik. So kena sampaikan botol kecil. Ambil kat sini biar. Tiket yang kita beli tadi, kita boleh masuk tiga tempat. Tempat apa? Dia tiga tempat. Tempat pertama, temple dia. Tapi yang ni dia punya validity punya apa? Tarikh tu cuma sehari saja. Kalau untuk part kedua ni, dia within 7 days after purchase. So kalau let's say beli hari ni nak pergi esok boleh. And then yang part ketiga ni, dia ada timing dia. Dia timing untuk part ketiga, which is the musical dance. It's at Monday until Friday at 1 PM, 2:30 and 4 PM. That's all. Salah Cengkerung Royal Theatre. Okay, ingat ya, nak masuk sini bukan boleh buat suka hati. Dia ada banyak pantang larang. Tengok eh, daripada dia punya kamera, drone, tripod pun tak boleh. Walkie-talkie. Ini semua yang dilarang. Yeah. GoPro pun tak boleh. Gimbal pun tak boleh. So, influencer, jaga-jaga. Nanti kena rampas. So, make sure kalau nak masuk sini, kena... Kalau nak bercakap, kena pelan-pelan je lah. So, no smoking. No pets allowed. And please do not touch anything. The mirror painting. Okay. Kita dah beritahu semua. Sekarang ni kita nak masuk. Jom. Jom. Okay guys. Mas dah masuk dekat entrance tu. Kiri kanan ni semua art yang ada cantik semua. Yes, betul. Kita masuk je, kita nampak dia punya art dia klasik gila. Macam orang kata menggambarkan dalam istana. Tapi tengok, make sure jangan sentuh. Sejarah dia dekat sini. So kita kena baca dengan lebih detail kalau nak tahu. Kalau nak tunggu Syira baca memang lambat lah. Pagi esok pun belum tentu habis. Ha, kita boleh tengok sekarang dia punya dinding dia. Dah dapatkan brochure ni. Benda ni ada kat mana-mana. Dia untuk Korean, Chinese, Japanese, French. Ambil je. It's easy. Annyeong. Korea. Korea. Kat sini kan, kita nampak dia punya temple dia. Color emas. Color gold. So nampak, dia nampak gah kat situ. Dia punya design dia pun macam menarik. Nampak? Inilah melambangkan Bangkok, Thailand. Dia punya candi-candi dia tu. Okay, kita dah nak pergi mana dah ni? Kita ke sebelah pula. Oh, okay, kita nak tengok belah sana lah. Lagi cantik tu. Let's go. Syamil, rasa-rasa kau pernah tengok tak benda macam ni? Tak, sebelum kak. Ini first time kak. Serius kan? Cantik kan? Cantik gila. Color dia, kau tengok dekat dinding dia tu pun dia letak cermin. Macam betul ya? Haa. Ini satu. Tapi itu kaca ke apa? Kau macam tengok kaca. Kan? Haa, dia rasa kaca lah. Smart gila kan? Mana lah orang dia boleh buat macam ni? Dia purple dia lawa kan? Yes. I like purple. Kalau dia lawa, kaca dia. Purple dia unique. Cik fever. Jom nak masuk ni lah. Jom. Nak try masuk. Kita masuk
masuk temple ni, first kita kena buka kasut. So kita buka kasut. Kena taksi. Jom. Tak hilang kot. Satu ni dia buka. Sampai ke atas tu. Covid-Covid ni, kalau tengok dia punya temple dia sangat cantik eh. Dia punya temple dia ni macam kalau mas dinding dia, oh my god, cantik gila. Dia orang sedang berdoa. So kat sini tak boleh nak bising-bising, kena senyap. Ada pukul 1 dah dekat oh, mana ya, musical dance tu? Diorang kata dekat luar. Dekat luar kan? Belah sana lah. Ish. Sana kot. Sebab tadi tanya dekat luar tu, dia kata belah sana. Jom lah. Nanti tak sempat pula. kita nak keluar kita dah. Kita boleh halakan musical dance tu kan? Tapi itulah takut tak sempat kan, sebab dia ada waktu terhad dia tu. Kat mana? Kita tadi, dia kata kena keluar dulu. So, nanti kita kena cari. Okey. Cepat. Jom. Pali. Pali, wow. Pali. Oh, panas kan Kak Syira? Oi. Walaupun hangat kan, saya rasa berbaloi lah Kak 500 baht. Yes, betul. Semua tempat kita boleh pergi. Panas, sebaik ada penyejuk. Tapi berbaloi 500 baht tu sebab sangat berbaloi. Dia ada dua tempat kat sini yang sangat besar. Ini baru dia punya Grand Palace dia. Tadi temple je eh. Ini Grand Palace baru nak masuk. Sangat cantik dia. Freedom! Tiba. Jom kita tengok apa yang ada dekat Grand Palace ni pula. Jom. Wow. Oh my god. Okay Kak, Kak rasa berapa overall Kak boleh bagi? Kalau kita bagi 500 untuk 5 bintang. Saya pun rasa 5 bintang juga. Baloi lah, baloi. Sangat besar eh. Dan pastikan anda bawa air, bawa kipas dan kalau boleh bawa payung, mini payung. Sebab kalau berjalan tengah hari sangat mencabar. Kak, lepas ni kita ke mana Kak? Jom kita jalan-jalan tepi sungai. Kita try pergi dekat area Tatiang. Kita nak tengok apa yang ada dekat sana. Jom. Okay, jom. Okay, sekarang ni kita dekat shuttle bus nak pergi ke teater musical. Teater dancer. Untuk kita tengoklah lepas ni. Dia kalau penuh dia jalan. Dia punya shuttle dia. So sekarang dah penuh, jangan kita jalan. Sekarang kita
nak pergi tengok kereta ni. Kita jalan dulu. Best gila. Best. Dia sebab apa tau? Sangat berbaloi. 500 baht tu. Ha. Dia ada teater, music. Music dengan lah. Dengan temple lagi. Yes. Teater memang temple. Sangat berbaloi. Dia bagi sonok kita panas-panas. Lepas tu dia bagi kita aircon yang best. Lepas tu penari dia comel je. Haa, ni lah dia. Yang dance monkey tu sangat kelakar lah. Dia punya watak sebenarnya. Kan? Repeat lagi lah kak. Maksudnya. Sebenarnya dia kelakar, dia tak menggerunkan. Haa. Dia cermin. Lepas tu kita nak ke mana ni? Kita ke mana? Tapi, takpelah kita arjom.